Pertamanya kita started masa tu kita cari rumah untuk kita buat projek USR lah. Jadi pada masa tu alhamdulillah terbawa kepada rumah Titian Ashraful Rohaniah ni lah. Yang mana kita dapati keadaan rumah ni unik. Satunya dia bukan rumah anak yatim sahaja ataupun rumah orang tua sahaja. Dia ada age group daripada kanak-kanak kepada orang dewasa kepada warga emas sekali. And then rumah ni didirikan ataupun dimulakan oleh satu individu Puan Rohaniah. Jadi bila kita find out apa dia punya cabaran-cabaran lah dalam apa ni membawakan bantuan kepada warga-warga yang dia bawa masuk ya. Orang-orang yang bawa masuk dalam rumah ni ialah people yang keluarga tak ada. Kadang-kadang ada keluarga tapi keluarga tak nak. And then kita rasa UTP sebagai institusi pengajian tinggi, kita ada kemampuan lah untuk support daripada segi pendidikan. USR pillar kita ada pendidikan, persekitaran, ya, environment dengan satu lagi sosioekonomi. So saya rasa kita ada kemampuan untuk bantu. Satu daripada segi teknologi, daripada segi education ataupun pendidikan untuk anak-anak kat rumah ni, dan juga aktiviti sosioekonomi yang kita boleh bantulah di rumah ni dan untuk Puan Rohana tu sendiri. Untuk fasa pertama, kita mulakan dengan collection derma. Sempena dengan bulan Ramadan memang bersesuaian lah. Jadi kita collect derma dulu, kita dah kenal pasti apa barang yang orang kata apa immediate need lah untuk rumah ni. Jadi ada appliances yang kita ada kat belakang ni, kita dah buat collection, kita dapat good amount lah daripada UTP dan juga daripada satu NGO yang telah bantu kita dan juga daripada individual. So sebahagian barang-barang tu dah sampai hari ni. Sebahagian lagi selepas hari raya. So alhamdulillah, dan cash pun kita akan transfer direct kepada Puan Rohana lah dekat rumah Titian ni. Okey, itu untuk fasa pertama. Bagi fasa kedua pula, cadangan jangka panjang ya untuk projek rumah Titian ni, kita kalau boleh nak bawa masuk teknologi daripada UTP yang kita boleh apply dekat rumah sini. Contohnya kita dah identify ada dua projek. Satu ialah rainwater harvesting. Tujuan dia untuk supply clean drinking water untuk rumah ni lah. Yang kedua ialah projek vermicompost. Vermicompost tu daripada sisa-sisa organik kita akan tukar untuk jadikan baja dan juga boleh tanam sayur lah. Jadi untuk keperluan harian tu insyaAllah bekalan tu cukup. So kita ada dua projek ni lah immediately. Dan jangka panjang kami nak bawa bawah USR pillar education untuk bantu anak-anak kat rumah ni dia punya keperluan untuk pendidikan. Jadi nak tengok apa yang kita boleh bantu daripada segi situ lah. Socioeconomy pillar pula kita nak bawa masuk juga. Tadi Puan Rohana ada mention kan, some of the handicap ni dia sebenarnya ada kemampuan. Jadi macam mana kita nak identify supaya dia kalau boleh sustainable lah secara jangka panjang. Tapi syukur alhamdulillah pada tahun ini mungkin pihak Universiti Petronas kata orang dengan pertolongan Dr. Rashid yang pernah datang ke sini telah mengambil langkah kata orang untuk membantu kami. Bukan saja, dan kita berharap ya, ini bukanlah satu titik notah yang akhir, dan kita berharap hubungan kita akan berpanjangan dan berterusan. Itu adalah harapan daripada Rumah Titian Ashraful Rohaniah. Bukan daripada saya seorang, mungkin daripada semua warga-warga yang ada di sini.